Nucra Virtual National Robotics Competition Kategori Sekolah Menengah Atas Bertemakan Love Pozos Anugerah Kecemerlangan Tempat ke-10 Yong Vincent SMK Chun Hua Miri Sarawak Anugerah Kecemerlangan Tempat ke-9 Yi Kai Wei SMK Kuang Hua Kelang Selang Anugerah Kecemerlangan Tempat ke-8 Syazwan Hafizan Bin Zaimi Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Anugerah Kecemerlangan Tempat ke-7 Muhammad Umair Arif Bin Muhammad Azmi Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Anugerah Kecemerlangan Tempat ke-6 Muhammad Luqman Bin Muhammad Najib Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Tempat ke-5 dimenangi oleh Muhammad Nasri bin Nasharuddin Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Tempat ke-4 dimenangi oleh Arif Zakwan bin Amali Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Tempat ke-3 dimenangi oleh Muhammad Adik Hakim bin Muhammad Kahar Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Naib Johan dimenangi oleh Adam Muklish bin Rudi Haryono Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Dan Johan dimenangi oleh Danish Farhan bin Ahmad Zaidi Sekolah Menengah Sains Bandar Penawar Kota Tinggi Johor